A1K keramaian. Seratus. A2K A600 A3K persimpangan. Delapan ratus. Sembilan ratus. STA1. Satu poin satu. A4K. Satu poin dua. Satu poin tiga. Satu poin empat. A5. Alligator crack. A6 aspar berlebih atau menyembur. A7 alligator crack. A8K. STA2. A9 traffic light.
A10 keramaian. A2.2 A11 sungkur aspal berlubi. A4 2.5